dapur. Sayur saya se lebih kurang 7 bulan. Tak ada orang ambil tahu. Luka siling, serang siling dan bekam kepada siling asbestos dan mungkin kita telah mengikat bata dinding. Pada asalnya di sini dinding telah runtuh. Kami telah mengikat bata dan plasterkan dia supaya dinding dia tertutup balik. Plaster dinding dalam ni. Sebenarnya dinding ni telah runtuh, so kami telah ikat bata balik dan plaster ni akan mengikat. Saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Ishamuddin, Menteri Pertahanan, membantu saya dengan segera. Kira lepas seksa saya daripada hari hujan dengan panas, kira terbela lah saya. Dan kepada tentera, itulah saya ucapkan terima kasih bertunggu lumbur untuk menyiapkan rumah saya sampai sehingga hari ini.